Halo semuanya, hari ini kita akan belajar merajut tote bag model terbaru. Bahan dan alat yang harus disiapkan: tali kur ukuran 2 mm, gunting, jarum tapestri, hakpen, korek api. Mari kita mulai. Pertama, kita buat slip knot, lalu rantai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sampai 70 rantai ya. Setelah 70 rantai, kita tambah dengan 1 rantai. Di rantai kedua, kita mulai membuat single crochet di setiap lubang rantai. 1 2 3 4 5 sampai ke ujung ya. Sampai di ujung, naik 1 rantai, balik, lalu buat single crochet di setiap lubangnya. 1 2 3. Sampai ke ujung, buat single crochet bolak-balik sebanyak 9 baris. Kita buat single crochet keliling. Di setiap lubang kita isi 1 single crochet. Untuk lubang yang sudut ini, kita isi 2 single crochet. Selanjutnya, kita isi di setiap lubang 1 single crochet sampai ketemu sudut berikutnya. Ini sudah selesai ya. Ini setiap sudut diisi 2 single crochet. Jadi semua totalnya ada 160 single crochet. Baris pertama, slip stitch. Lalu buat 3 rantai. 1 2 3. 3 rantai ini kita hitung sebagai 1 double crochet. Di lubang berikutnya kita isi 1 double crochet. 1 2. Thank you.
sampai keliling tanpa ada penambahan, jadi total semua double crochet 160. Setelah sampai di ujung baris pertama, kita slip stitch. Baris kedua, kita mulai dengan 3 rantai. Ini 3 rantai dianggap sebagai satu double crochet. Lubang berikutnya diisi dengan satu double crochet. Lubang sebelahnya juga ya. Sampai 11 double crochet. Setelah 11 double crochet, tambah 1 rantai, lalu sampingnya buat double crochet di masing-masing lubang sebanyak 15 kali. Setelah 15 double crochet, tambah 1 rantai, lompati 1 lubang, buat double crochet lagi sebanyak 15 kali. Lakukan cara yang sama sampai awal double crochet. 15 double crochet, 1 rantai, 15 double crochet, 1 rantai sampai terakhir. Tiga double crochet. Slip stitch. Lalu baris ketiga kita buat 3 rantai. Lubang sebelahnya diisi 1 double crochet di masing-masing lubang sebanyak 9 kali. Setelah 9 kali, tambah 1 rantai, lompati 1 lubang lagi, di sebelahnya kita buat double crochet 1
3 1 rantai, lompati 1 lubang, buat double crochet sebanyak 11 kali. Setelah 11 kali, tambah 1 rantai, lompati 1 lubang, buat 3 double crochet. Satu rantai, ulangi langkah yang sama sampai di double crochet awal. Slip stitch. Baris untuk baris keempat kita lompati 1 lubang. Dimulai dengan 4 rantai. Yang 3 rantai dihitung sebagai 1 double crochet. Lalu 6 double crochet. Tambah 1 rantai, lompati 1 lubang. Lubang berikutnya isi masing-masing lubang dengan 1 double crochet sebanyak 7 kali. Ulangi langkah yang sama seperti tadi, 7 double crochet, 1 rantai, 7 double crochet, 1 rantai, 7 double crochet, 1 rantai, sampai di rantai awal. Slip stitch. Untuk baris kelima kita mulai membuat 1 2 3 4
rantai. Kita lompati satu lubang. Di masing-masing lubang kita isi satu double crochet sebanyak 3 kali. Lalu satu rantai. Lalu masing-masing lubang diisi satu double crochet sebanyak 11 kali. Setelah 11 double crochet, rantai 1, lompat 1, buat lagi 3 double crochet. Satu rantai, sebelas double crochet. Ulangi cara yang sama seperti tadi, 3 double crochet, 1 rantai, 11 double crochet, 1 rantai, 3 double crochet, 1 rantai, sampai ke double crochet awal. Slip stitch di rantai ketiga. Baris keenam kita buat 3 rantai. Lubang sebelahnya kita buat 1 double crochet. Lubang sebelahnya lagi 1 double crochet. Jadi totalnya 2 double crochet. 1 rantai. Lompati 1 lubang. Lubang sebelahnya lagi buat 1 double crochet. Lubang sebelahnya lagi 1 double crochet sampai 15 double crochet.
Setelah 15 double crochet, tambah 1 rantai. Ulangi cara yang sama, 15 double crochet, 1 rantai, 15 double crochet, 1 rantai sampai ke double crochet awal. Slip stitch. Untuk baris ketujuh ini sama dengan baris kelima, buat 3 rantai, tambah 1 rantai, lompat 1, buat 3 double crochet, 1 rantai, 11 double crochet, 1 rantai, 3 double crochet. Ulangi cara yang sama sampai di awal double crochet. Thank you.
slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-8 mulai 3 rantai. Lubang sebelahnya double crochet. Lubang sebelahnya lagi kita buat double crochet. Totalnya ada 6 double crochet. Satu rantai, lompat satu, di lubang berikutnya buat satu double crochet. Sebelahnya lagi satu double crochet. Totalnya ada 7 double crochet. Ulangi langkah selanjutnya seperti ini. 7 double crochet, 1 rantai, 7 double crochet, 1 rantai, sampai ketemu di double crochet awal. Slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-9 buat 3 rantai. Lubang sebelahnya diisi 1 double crochet, sebelahnya 1 double crochet,
total semuanya ada 8 double crochet. Satu rantai, lompat satu, buat di lubang sebelahnya satu double crochet, totalnya ada 3 double crochet. Satu rantai, lompat satu, lalu buat double crochet sebanyak 11 kali. Untuk selanjutnya, ulangi cara yang sama. 3 double crochet, 1 rantai, 11 double crochet, 1 rantai, sampai ketemu double crochet yang awal. Slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-10 buat 3 rantai, 10 double crochet, empat rantai, lompati satu lubang, buat 15 double crochet. Buat 4 rantai, ulangi cara yang sama sampai ketemu di double crochet awal. Slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-11 mulai dengan rantai 3. Lalu buat 8 double crochet. Buat 3 rantai, lalu 1 single crochet di antara 4 rantai tadi, lalu 3 rantai lagi,
lompati satu lubang, buat 11 double crochet. Ulangi cara yang sama sampai ketemu di double crochet awal. 3 rantai, 1 single crochet, 3 rantai, 11 double crochet. Slip stitch di rantai ketiga. Baris 12 mulai dengan 3 rantai. Lalu buat 6 double crochet. Buat 3 rantai. Di tengah-tengah lubang ini dibuat 1 single crochet. Di tengahnya lagi 1 single crochet. Di lubang rantai 1 single crochet. Totalnya ada 3 single crochet. Lalu buat 3 rantai. Lompati 1 lubang. Lubang berikutnya buat 7 double crochet. Ulangi cara yang sama, 7 double crochet, 3 rantai, 3 single crochet, 3 rantai, sampai ketemu single crochet awal. Slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-13 buat 3 rantai. Lalu lubang sebelahnya buat 1 double crochet, 1 lagi double crochet. Totalnya ada 2 double crochet. Lalu 4 rantai. Buat 3 single crochet. Empat rantai.
lompati 2 lubang, buat lagi 3 double crochet. Tiga double crochet, 4 rantai, 3 single crochet, 4 rantai. Ulangi cara yang sama sampai ke awal double crochet. Slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-14 mulai 3 rantai, tambah 1 rantai, lompati 1 lubang, sebelahnya kita isi 1 double crochet. Di lubang rantai ini kita isi 2 double crochet. Empat rantai, tiga single crochet, empat rantai lagi, di lubang rantai ini kita isi 2 double crochet. Lubang sebelahnya kita isi lagi 1 double crochet. Satu rantai, lompat 1, buat lagi 3 double crochet. Ulangi langkah yang sama seperti ini. 3 double crochet, 1 rantai, 3 double crochet, 4 rantai, 3 single crochet, 4 rantai,
sampai ketemu di double crochet yang awal. Slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-15 mulai membuat 3 rantai tambah 1 rantai. Jadi totalnya ada 4 rantai. Lompati 1 lubang buat 1 double crochet. 1 rantai, lompat lagi 1 lubang, buat lagi 1 double crochet. Di lubang rantai ini kita isi 2 double crochet. Rantai, satu single crochet di tengah-tengah lubang 3 single crochet. Empat rantai, di lubang rantai ini kita isi 2 double crochet. Lubang sebelahnya lagi diisi 1 double crochet. Ulangi cara yang sama, 3 double crochet, 4 rantai, 1 single crochet, 4 rantai, 3 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet, 1 rantai, sampai ketemu titik yang awal. Slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-16 mulai dengan 3 rantai tambah 1 rantai, lompati 1 lubang buat 1 double crochet. 1 rantai, satu double crochet, satu rantai,
1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet. Di lubang rantai ini kita isi 2 double crochet. Sebelahnya kita isi 1 double crochet. Totalnya ada 3 double crochet. Satu rantai, lompati satu lubang buat 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet. Di dalam rantai kita isi 2 double crochet. Satu rantai, satu double crochet, satu rantai, ulangi cara yang sama seperti tadi, 3 double crochet, satu rantai, 3 double crochet, satu rantai, 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet, 1 rantai. Slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-17 dimulai dengan membuat 4 rantai. Di satu lubang, lubang berikutnya buat 1 double crochet. Satu rantai, satu double crochet, satu rantai, satu double crochet, satu rantai, tiga double crochet. Satu rantai, satu double crochet,
satu rantai, satu double crochet, ulangi langkah yang sama, 3 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet, 1 rantai. Double crochetnya yang satu-satu sebanyak 6 kali sampai selesai. Slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-18 mulai membuat 3 rantai tambah 1 rantai. Lompati satu lubang, buat satu double crochet. Satu rantai. Lompati satu lubang lagi, buat satu double crochet. Satu rantai. Lompati satu lubang lagi, buat 3 double crochet. Empat rantai. Lompati satu lubang, lubang berikutnya buat 3 double crochet. Ulangi cara yang sama seperti tadi. 3 double crochet, 4 rantai, 3 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet,
satu rantai, satu double crochet. Jadi double crochetnya yang satu-satu sebanyak 4 kali. Slip stitch di rantai ketiga. Baris 19 mulai 3 rantai tambah 1 rantai. Lompati 1 lubang. Lubang berikutnya buat 1 double crochet. Satu rantai, lompati satu lubang, buat 3 double crochet. Tiga rantai, di tengah ini kita buat 1 single crochet. Tiga rantai. Lompati satu lubang, di lubang berikutnya buat 3 double crochet. Satu rantai, lompat satu lubang, buat 1 double crochet. Satu rantai, lompat satu lubang, buat 1 double crochet. Lakukan langkah yang sama seperti ini. 3 double crochet, 3 rantai, 1 single crochet, 3 rantai, 3 double crochet, rantai, double crochet, rantai, double crochet. Jadi yang double crochet satu-satu sebanyak 2 kali sampai selesai. Slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-20 kita buat 3 rantai tambah 1 rantai. Lompati 1 lubang lalu buat 3 double crochet. Tiga rantai. Tiga single crochet. Tiga rantai. Lompati satu lubang
Lalu buat 3 double crochet. Satu rantai, tiga double crochet, tiga rantai, tiga single crochet, tiga rantai, lompati satu lubang, lubang berikutnya isi dengan 3 double crochet. Untuk selanjutnya ulangi langkah yang sama seperti ini. 3 double crochet, 3 rantai, 3 single crochet, 3 rantai, 3 double crochet, rantai, 3 double crochet sampai selesai. Slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-21 buat 3 rantai. Lalu buat 2 double crochet. Empat rantai, tiga single crochet, empat rantai, lompati satu lubang, buat 3 double crochet. Ulangi cara yang sama seperti tadi. 2 double crochet, 4 rantai, 3 single crochet, 4 rantai, 3 double crochet sampai selesai. Slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-22 dimulai dengan 3 rantai.
Lalu buat double crochet sebanyak 4 kali. Empat rantai. Tiga single crochet. Empat rantai. Lubang rantai ini diisi 2 double crochet. Lubang berikutnya diisi juga double crochet. Masing-masing lubang diisi 1 double crochet sebanyak 5 kali. Jadi totalnya 7 double crochet. Ulangi cara yang sama seperti ini. 7 double crochet, 4 rantai, 3 single crochet, 4 rantai sampai selesai. Slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-23 dimulai dengan membuat 3 rantai. Lalu buat double crochet sebanyak 6 kali. Empat rantai. Satu single crochet. Empat rantai. Lalu buat 11 double crochet. Ini langkah yang sama seperti tadi sampai selesai.
11 double crochet, 4 rantai, 1 single crochet, 4 rantai. Slip stitch di rantai ketiga. Untuk baris ke-24 dimulai dengan membuat 3 rantai. Lalu buat double crochet sebanyak 8 kali. Satu rantai. Buat lagi double crochet sebanyak 15 kali. Untuk selanjutnya, ulangi cara yang sama. 15 double crochet, 1 rantai, 15 double crochet sampai selesai. Untuk baris 24 ini, langkahnya sama dengan baris ke-32. Slip stitch. Baris ke-25 dimulai dengan rantai 3. Lalu buat 6 double crochet. Satu rantai, lompati satu lubang, buat 3 double crochet. Satu rantai, lompati satu lubang, buat lagi double crochet sebanyak 11 kali. Untuk selanjutnya, ulangi langkah yang sama. 3 double crochet, 1 rantai, 11 double crochet, 1 rantai, 3 double crochet sampai selesai. Langkah untuk baris 25 ini sama dengan baris 31 dan baris 33. Slip stitch di rantai ketiga. Untuk baris ke-26, mulai dengan membuat 3 rantai. Lalu membuat 4 double crochet. Thank you.
satu rantai, lompati satu lubang. Lubang berikutnya buat double crochet sebanyak 7 kali. Ulangi langkah yang sama seperti tadi. 7 double crochet, 1 rantai, 7 double crochet, 1 rantai sampai selesai. Langkah baris ke-26 ini sama dengan baris ke-30 dan 34. Slip stitch di rantai ketiga. Baris ke-27 ini dimulai dengan membuat 3 rantai. Lalu buat double crochet sebanyak 2 kali. Satu rantai, lompati satu lubang lagi. Lubang berikutnya isi double crochet sebanyak 11 kali. Satu rantai. Ulangi langkah yang sama sampai selesai. 11 double crochet, 1 rantai, 3 double crochet. Langkah baris 27 ini sama dengan baris 29 dan 35. Slip stitch di rantai ketiga. Untuk baris ke-28 dimulai dengan 4 rantai. Lalu lewati satu lubang, lubang berikutnya buat 15 double crochet. Satu rantai. Untuk berikutnya, ulangi langkah yang sama. 15 double crochet, 1 rantai, 15 double crochet sampai selesai. Langkah baris ke-28 ini sama dengan baris ke-36.
Untuk baris ke-37 diisi double crochet keliling. Total jumlahnya 160. Untuk baris ke-38 diisi single crochet keliling. Totalnya 160. Untuk baris ke-39 ini kita ambil dari kanan 22 single crochet. Dari kiri juga 22 single crochet. Untuk handle-nya kita buat rantai sebanyak 120.
Lakukan hal yang sama pada handle bagian belakang. Slip stitch satu rantai, buat single crochet keliling sampai selesai. Untuk handle ini, single crochet bolak-balik sebanyak 4 putaran. Jadinya seperti ini. Selamat mencoba, semoga bermanfaat ya.